kita dalam kitabussiyam <coughs> hadis yang ke 579 anna abihu Allah an anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam nahaa an saum yawmi arafa bi arafa rawahu al khamsatu ghairu <coughs> tarmizi wa sahahu ibn خزيم والحاكم واستنكره الاقيلي daripada abu hurairah radhiyallahu anhu Nabi SAW melarang daripada berpuasa hari Arafah di Arafah Nabi SAW menghalang daripada berpuasa hari Arafah di Arafah Tapi hadis ni daif Hadis ni daif Kerana di dalam sanatnya ada rawi yang majhul Itu Mahdi Al-Hijri So rawi ni majhul Majhul tak dikenali So bila rawi tak dikenali hadina da'if Walaupun hadina da'if <coughs> Berpuasa pada hari Arafah Disunnahkan bagi orang yang tidak buat haji Kerana kita ada hadis yang lain Siyam yawma Arafah Ahtasibu ala Allah ayukfir sanatan lati qablahu Wa sanatan lati ba'dah Berpuasa pada hari Arafah Aku mengiranya Akan diampunkan dosa Setahun yang sebelum dan setahun yang selepas So yang ni untuk Mereka yang tidak melaksanakan haji Ada pun orang yang melaksanakan haji Di wukuf di Arafah As Sunnah Sunnah ni tidak berpuasa Kerana Pada hari itu adalah hari wukuf Hari wukuf ni Al-Hajj Arafah Haji itu adalah Arafah Jadi bila haji Arafah Hari Arafah orang berdoa Orang berzikir Maka disibukkan dengan Wukuf dekat situ dengan ibadat Maka jika sekiranya Dianjurkan berpuasa Nanti tak ada tenaga Untuk doa Tak ada tenaga untuk berzikir tak ada tenaga untuk bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala maka bagi orang yang sedang berwukuf di Arafah berbuka puasa <coughs> mereka tidak berpuasa ada pun orang yang tak berwukuf maka mereka melakukan uh, puasa Arafah yang itu akan mendapat fadilat setahun yang sebelum dan setahun yang selepas Allah Ta'ala ampunkan dosanya hadis berikutnya, hadis 580 <coughs> وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآل وسلم لا صام من صام الابد متفق عليه daripada عبد الله بن عمر قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا صام من صام الابد tidak ada berpuasa bagi orang yang berpuasa al abad apa berterusan selama-lamanya tidak ada berpuasa bagi orang yang berpuasa berterusan kita panggil saumud dahar saum ad dahar jadi dalam hadis ni hadis sahih hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim dan dalam hadis Muslim lafaznya la sama wa la aftar. tidak ada berpuasa dan tidak pula berbuka la sam wala aftar dari hadis ni Nabi SAW melarang Daripada orang Melakukan puasa dahar Puasa dahar ni puasa tak buka-buka Dia terus berpuasa dan berpuasa Tak buka-buka Ada dua keadaan dekat situ Satu Berpuasa Tak buka-buka <tik> Saumud dahar Setiap hari dia puasa dan sepanjang tahun dia puasa. Maka hak ni ittifaq ulama haram hukum dia. Haram. Maka berdasarkan hadis yang kita baca la sama man sama al-abad. Tak ada berpuasa bagi orang yang berpuasa ad -dahar. Sepenuhnya tak ada. Bentuk kedua dia berpuasa tapi dia tak berpuasa pada hari raya Idul Fitr, Idul Adha dan hari tashrik yang tiga. Maksudnya lima hari. ya 5 hari dia tak puasa hari yang diharamkan puasa hari raya apa fitur hari raya adha hari tashrik 11, 12, 13 hak ni kata Mal, Imam Malik rahimahullah mazhab Ahmad mazhab syafi'i maka dia terkeluar daripada Istilah Saumuddahar Dia terkeluar daripada Istilah puasa dahar Puasa sepanjang masa Lima hari je dia tak puasa Iaitu hari raya Maka sebagai ulama Dia boleh Mengharuskan Tapi makruh <tuh> Makruh okay, Kenapa makruh? Kerana Hadis yang kita baca La sama Man samal abad Kemudian dalam hadiah yang lain Abdullah ibn Amr bin al ni qala lin Nabi alaihi salatu wassalam innaka la tasum ad-dahr wa taqum al-lail Dia kata kepada Abdullah ibn Amr ibn Al-As adakah kamu berpuasa ad-dahr adakah kamu berpuasa berterusan dan adakah kamu salat sepanjang malam tak tidur-tidur Maka dia kata fa na'am ya Kemudian Nabi kata innaka idza fa'alta dhalika hajamat lahu al-ain wa nafihat lahu an-nafs la sama man sama ad-dahr. Nabi kata la sama man sama ad-dahr. Tidak ada puasa bagi orang yang berpuasa dahar berterusan, tak buka-buka. Dan Nabi kata saum salasati ayyam saum ad-dahr. Puasa tiga hari setiap bulan. Maka itu dikira pahalanya puasa sepanjang masa sepanjang tahun bermakna puasa dahar Nabi sebut la sama tadi tu la sama apa nama ayat tu la sama man sama dahar tidak ada puasa bagi orang yang berpuasa sepanjang tahun ulama kata satu maknanya doa Nabi doa ke atas orang yang buat demikian maka Nabi kata tidak ada berpuasa tak ada apa paedah tak ada pahala. Bagi orang yang berpuasa sepanjang tahun. Tak ada pahala. Sebagai ulama' kata, maknanya adalah tidak ada puasa maksudnya tidak ada puasa yang syar'i macam tu. Dan dalam hadis yang kita bacakan tadi, la sama tidak ada puasa dan tidak berbuka. Tak puasa dan tak buka. Maksud tak puasa maksudnya puasa yang tidak berdasarkan syarak dan tak ada berbuka maksudnya engkau pergi tahan diri makan dengan minum tak ma uh, tak makan dengan tak minum maka laparlah lapar dan dahaga sebagai suatu bentuk taubikh. nabi nak kritik bagi orang yang buat perangai macam ni so daripada situ para ulama kata tak boleh haram berpuasa sepanjang masa ataupun kita panggil sepanjang tahun lah Ha. tinggal lagi macam kita sebutkan tadi tu. Dua bentuknya kalau puasa tak buka-buka dan setiap hari sampai hari raya pun memang dia puasa lah. Haram itifak. Tapi kalau sekiranya dia puasa sepanjang tahun tapi dia tak puasa hari raya fitri saja dan hari raya Idul Adha dan tiga hari tashrik maka sebagai ulama mengharuskan. Sebagai ulama mengharuskan. Tapi <coughs> oleh kerana dah dalilnya lebih kuat puasanya. Nabi tak membenarkan. Tapi Nabi bagi solution. Kepada Abdullah nama Sa'ad Ibn Abi Waqas tadi tu. Itu anak dia Abdullah. Kalau nak puasa juga. Puasa tiga hari dalam setiap bulan. Tiga hari. So puasa tiga hari ni. Dalam setiap bulan. Menyamai puasa sepanjang tahun. Haa. Siapa nak puasa, rajin sangat nak puasa, puasalah tiga hari setiap bulan. Okey, tiga hari setiap bulan tu puasa apa? Ayam bid mungkin 14, 15, 16 hari putih. Atau sepanjang sebut tiga puluh hari tu pilihlah mana-mana tiga -mana hari. Pilihlah mana-mana tiga -mana hari daripada setiap bulan. Bagi siapa yang berpuasa tiga hari, tak mesti berturut. Mungkin minggu pertama sekali, minggu kedua sekali, minggu ketiga sekali. Maka dia dapat pahala puasa sepanjang tahun. Hmm. <coughs> Ditambah lagi dengan hadis yang apabila Nabi kata jangan buat demikian. Dia kata wahai Rasulullah, aku mampu dia kata. Okey, jika engkau mampu, jika engkau mampu, maka berpuasalah satu hari kemudian dua hari buka. <coughs> aku boleh buat lebih daripada itu. Nabi kata, okey, nak lagi, maka puasalah satu hari, buka satu hari. Puasa satu hari, buka satu hari, iaitu puasa Daud. Dan tak ada yang lebih afdal daripada itulah. Tak ada yang lebih afdal daripada puasa Daud. Ha, kalau nak dan lebih daripada itu, no. Bermakna, apabila kita melihat semua hadiah hadis ini, maka kita faham puasanya tidak dibenarkan untuk puasa sepanjang tahun. Hmm. Orang Melayu dulu, Syaban, رجاء رجاء بشعب بن تغيير رمضان هاتوتي ده سنة هتوتي ده سنة باب قيام رمضان باب قيام رمضان قيام رمضان semua kita tahu makna dia mendirikan Ramadan maka hadis yang dibawa oleh Al Imam Ibn Hajar adalah hadis Abu Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi siapa yang berpuasa pada siapa yang mendirikan Ramadan man qama Ramadan mendirikan Ramadan imanan wa ihtisaban kerana iman dia kepada Allah dan kerana mengharapkan pahala daripada Allah ghufir lahu ma taqaddama min Allah akan ampunkan baginya dosa-dosanya. So hadis ni dah selalu dah kita dengar. Kemudian Nabi sebut lagi man sama Ramadanan imanan wa ihtisaban lahu ma taqaddama min Siapa yang berpuasa Ramadan diampunkan dosanya secara iman dan mengharapkan pahala dan Allah akan ampunkan dosa dia yang telah lalu. <tuh> Kemudian man qama lailatul qadar siapa yang mendirikan lailatul qadar malam al qadar ghufira lahu imanan wa ihtisaban iman dan mengharapkan pahala ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Maka hadini dalil bahawasanya kita boleh beramal untuk tujuan nak pahala daripada Allah Taala. Dan itulah tujuan kita beramal. Tujuan kita beramal nak pahala. Tak ada istilahnya oh tak boleh beramal kerana pahala tidak ikhlas. Hmm. Itulah ikhlas namanya. Sebab mengharapkan pahala daripada siapa? Mengharapkan pahala daripada Allah Ta'ala. Itulah ikhlas. Bukan mengharapkan something daripada manusia. Itu tak ikhlas namanya. So ikhlas tidak mensyirikan Allah. Sebab itu iman dan wahtisaban. Iman dia. Maksudnya, dia berpuasa, dia mendirikan Ramadan kerana iman dia kepada Allah. Kenapa dia puasa? Allah Ta'ala suruh. Kenapa dia puasa? Nabi Nabi SAW suruh. Kenapa dia mendirikan Ramadan? Kerana Allah Ta'ala perintahkan. Dan Nabi menyuruh ke. Dan Allah janjikan pahala yang begitu besar sekali. Tak ada paedah kalau tak boleh beramal kerana tak boleh nak pahala. Apa paedah hadis yang banyak bagi tahu kita pahala yang begitu banyak? Iaitu puasa. Fa'innahu li wa na Puasa itu untuk aku. Dan akulah yang akan bagi pahala kepada orang yang berpuasa. Maka, hak ni adalah iman kita kepada Allah Ta'ala. Kenapa kita puasa? Kerana nak nakkan pahala. Okay, kenapa nak pahala? Kerana nak syurga Allah. <laughs> Kerana nak syurga Allah lah. Ha. Tak ada orang beramal untuk tidak kata apa tak mau syurga. Semua orang beramal untuk minta syurga kepada Allah Ta'ala. Iza sa'al tafas'alil firdaus. Apabila kamu minta kepada Allah, maka mintalah syurga firdaus. Yang berikutnya itu nanti babul intikaf kita sambung minggu depan. Cuma ada baki yang berbaki eh uh, waktu yang berbaki eh uh, Allah Subhanahu wa taala firman, ya ayuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tujuan kita puasa adalah tattaqun. Mudah-mudahan kamu taqwa kepada Allah Azza wa Jalla. Taqwa maksudnya takut Allah. Tujuan kita puasa sebab takut Allah lah. Kerana orang yang tidak takut Allah, dia tak puasa lah. Dia boleh buka puasa suka hati dia, nanti dia kodak lah. <Sessizuk> Macam salat lah. Dia boleh tak salat dan sebagainya, nanti cukup time kita taubat lah. <Sessizuk> Maka ini ni tidak tak Maka kita disuruh berpuasa sebagaimana umat yang terdahulu. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu bertakwa kepada Allah Ta'ala. So bila kita takwa kepada Allah Ta'ala Maka kita akan berpuasa Sebagaimana yang dikendaki oleh Allah dan Rasul Maka tak ada orang kata Oh saya tak boleh puasa sebab gastrik Kan? Gastrik Memanglah disebut puasa Siapa sakit Man kana maridhan kan? Man kana minkum maridhan Au ala safarin fa'iddatul min ayya ukhar Siapa yang sakit ganti hari lain Tinggal lagi sakit ni Tak ada siapa pula boleh judge kita Maksudnya kalau kita kata sakit, kita mana tahu sakit tahap berapa takkan nak tunggu nak tunjuk pain score pula kan? Tengok muka muka sedih, muka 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 gembira. pain score daripada 1 sampai 10 kan. <tuh -tuh. takkan nak tanya sakit tu mana 10. Masing-masing lah masing-masing. Sebab itu puasa ni kata Imam Ahmad antara ibadat yang paling ikhlas adalah puasa. Amalan yang paling ikhlas adalah puasa Kerana puasa ni Kita duduk sorang-sorang pun Kenapa kau tak nak makan dan minum? Eh? Bukan ada orang nampak Kenapa tak nak makan dan minum? Kerana Allah tak bagi Kerana Nabi tak bagi Maka itu paling ikhlas dah. Walaupun mungkinlah ada siapa-siapa masuk bila air Dia nak togok air, lantak pilah dia kan <tfire> Tapi kalau you betul-betul berpuasa dan walaupun tak ada orang, kenapa tak nak makan? Itu makna tak ta So bila kita berpuasa, maka itulah amalan ibadat yang paling ikhlas kepada Allah. Sebab itulah innahu li. Puasa itu min ajli kerana aku. So bila kita puasa kerana Allah Taala, la'allakum tat-takun. Mudah-mudahan kita bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla Dalam nak mencapai kepada ketakwaan Beberapa perkara yang mungkin sebagai peringatan untuk kita semualah Satu <coughs> Menjauhkan diri daripada perkara yang boleh menghilangkan pahala puasa lah Menjauhkan diri daripada boleh menghilangkan pahala puasa lah Sebagaimana hadis juga yang selalu kita dengar Iaitu siapa yang tidak meninggalkan cakap bohong Dan beramal dengan cakap bohong فَلَيْسَ لِلَّهِ حَاجَ Allah tidak ada hajat untuk kamu itu meninggalkan makan dengan minumlah. hanya lapar dengan dahaga sajalah puasa dia itu <coughs> jadi dalam kita berpuasa kita tidak cakap لا يَرْفُث tak cakap kotor tak mencarut tidak cakap lucah eh, se apa sembang sesama kita pun kalau boleh kalau boleh bukan kalau boleh sepatutnya lah kan sepatutnya tapi kata ada orang kata orang oh, lelaki ni lawak lucah biasalah jangan dibiasakan kan <laughs> so bila bila ramadhan ni tak mau <coughs> la yarfus wa la yaskhab jangan mencaci maki orang siapa jangan bergaduh kalaulah kamu itu di, di, di musuhi ataupun di dikutuk oleh orang falyaqul inni saim aku berpuasa ini adalah rangka nak mencapai la'allakum tattaqun. So kalau kita sendiri puasa tak boleh tahan daripada nak maki orang. Kalau lah puasa tak boleh tahan daripada nak zaman sekarang bukan zaman mulut. Zaman sekarang zaman media sosial. So orang boleh type. So type dalam media sosial agak apa guna maki hamun orang ke. Lah. Dia suka masuk kat komen dan sebagainya tak baik tak apa tak ada faedah. Itu masuk dalam kategori la yasqa wala wala yarfus. Kerana samalah kalau mulut tak bercakap, tangan pergi taip, eh celaka le lah, bodoh le lah, apa-apa ni. Tak ada faedah. Maka bulan Ramadan ni kawal-kawal lah. Uh, tak payah nak komen-komen lah. Nak update-update lah status. Tapi tak payah nak do menyibukkan diri dengan benda yang akan menyebabkan pahala apa nama puasa kita akan berkurangan. Berikutnya Ishtana bel fudul Ishtana bel fudul Menjauhkan benda yang lebih-lebih Ishtana -lebih. bel fudul Lebih dari sudut apa? Lebih dari sudut Satu mulut Cakaplah. So bila kita puasa Elok jangan banyak cakap Elok jangan banyak cakap Sebab nanti kalau banyak cakap Nanti masuk dalam yang tadi tu Kemudian Mata tahan-tahanlah daripada melior sangat mata tu. <laughs> so tengok benda nanti akan merangsang nafsu mungkin dan sebagainya. Yang berikutnya ta'am, makan. Istana bil fudul, jauhkan daripada lebih makan. <laughs> ha, dah. Ustaz pun tadi makan banyak. <laughs> <laughs> ha, tadi ok lagi kot Boleh tak makan sampai kenyang? <laughs> Boleh tak makan sampai kenyang? Boleh, no problem Tak ada hadis kata makan ketika lapar Berhenti sebelum kenyang, tak ada Boleh makan sampai bengkak perut pun tak apa <laughs> Ha? Tapi Pada-padalah Pada-pada yang jadi trend kita Tadi kira okey lah Kita ada nasi Lamb shank satu Daging, Daging lah Daging eh Okey Okey lah tu Okey lah tu Okey Yang jadi tak okey Adalah Nasi putih Nasi minyak Nasi kerabu Ayam panggang Ayam goreng Ayam masak merah Keripap Seri muka Semualah Semua ada Sebab kita lapar Maka kita beli banyak So bila beli banyak beli, beli banyak Maka akhirnya Tak lalu pun Tak lalu Yang tadi tu pun kita pun tak lalu makan Kan Antara keberkatan makan ni Bila makan ramai-ramai Bila makan ramai-ramai ni Walaupun kita makan sikit Kita akan rasa kenyang Kerana ada satu kisah Seorang sahabat mengadu kepada Rasulullah dia tu tak kenyang-kenyang makannya. Mungkin Nabi kata la alakum taftariquna fi akl. Mungkin korang ni makan berpisah-pisah. Maka Nabi kata ishtami'u fi ta'am. Berhimpunlah ketika makan. So berhimpun ketika makan itu apa hikmahnya? Hikmah ni kita akan makan sikit. Saya rasa walaupun muka kita tadi penuh juga tu tapi itu tidaklah seperti kita makan seorang. <tuh> ha. Sebab barakah tu So bila kita makan ramai Makanan satu cukup untuk dua Makanan dua cukup untuk ganda Satu ganda lagi So kalau kita boleh train Kita dan family Kalau boleh bila buka puasa tu Train family kita Satu lauk cukup Nasi okey Satu lauk mungkin okay, satu sayur Dah cukup lah Tak perlu banyak-banyak sebab nanti akhirnya nafsu kita saja sebenarnya. Dan akhirnya lebih. Maka apabila kita meninggalkan yang lebih-lebih ni, maka kita prosesnya nak capai takwa tadi tu. Kalau sekiranya terlebih-lebih sampai membazir dan sebagainya, mana takwanya? Mana takwanya? Maka setan yang tadi tu punyalah bengang sebab orang puasa satu hal. <laughs> Kemudian dia gembira nak buka puasa kan? Sunnah. Itu barakah puasa pula tu Sepanjang kita ni semua hidup dalam ibadat belaka Tapi dia jadi tak ibadat dah Apabila makan Penuh tu So ishtana bel fudul Kurangkan daripada berlebih-lebihan Itu untuk mencapai la'allakum tatakun Dan berikutnya Yang yang terakhir Ah ha, yang, yang kedua sebelum akhir Al-Mukus fil masajid Al-Mukus fil masajid duduk dalam masjid ataupun lazimkan dalam masjid kerana para salaf para salaf seperti sebagai riwayat bahkan uh, Ibn Muflih menyebutkan dalam adab uh, syariah kata para salaf kana salaf adalah salaf itu idza samu apabila mereka berpuasa idza samu jalasu fil masajid mereka akan duduk dalam masjid. Jalasu fil masjid. Ataupun mereka akan melazimi masjid. Dan mereka kata yaqulun nahfadhu siyamana. Nahfadhu siyamana. Tujuannya nak jaga puasa. Tujuannya nak jaga puasa. So mereka duduk dalam masjid, mereka kata nahfadhu siyamana. Kami nak jaga puasa kami. Okey, kenapa? Sebab bila duduk dalam masjid, kita kurang bercakap. Kita kurang mata tu melia. Kita kurang buat benda yang sia-sia mungkin. Kita kurang-kurang dan kurang dan kurang dan kita duduk dalam masjid, maka kita menjaga puasa. Baca Quran, berzikir dan sebagainya. Ataupun apa nama kalau dalam masjid ada majlis ilmu no problem walaupun ada ulama yang bila bulan Ramadan dia tak ada buat majlis ada ulama yang bulan Ramadan dia cuti. Sebab dia nak fokus ibadat. Tapi adakah tak boleh? No. Boleh. Karena apabila kita ada majlis juga, kita mendengar ayat Quran, kita mendengar hadis Nabi, bagi itu menambahkan iman sebenarnya. Uh, tapi terpulanglah pada individu lah. Ada ada sebagian guru-guru kita yang tidak akan buat kelas pada pada Ramadan. Ada sebagainya no problem duduk dalam masjid baca hadis apa apa masalahnya dah. So, mereka para salaf duduk dalam masjid, melazim dalam masjid dan yang terakhir adalah at buat perancangan <coughs> buat perancangan takthid wa tartib dan susun kerana kalau kita tak ada takthid, kalau kita tak ada plan dan kalau tak ada perancangan, maka kita akan loss. Maka dalam bulan Ramadan buat plan apa plan dia? Contoh Satu hari satu juzuk Itu plan dia uh, Ataupun satu hari Tengok di pas lah Dia, kena, dia nak zikir Umpamanya Dia nak banyak La hawla wa la quwati illa billah Takhtid dan juga tertib <coughs> Kemudian banyakkan mungkin uh, Salat sunat ke apa ke So apabila kita ada plan dan sebagainya InsyaAllah mudah-mudahan kita punya apa Ramadan tu Berjalan mengikut plan Supaya dia tak loss bila tak tak loss kita pun tak kita pun tak melazimi satu hari satu juzuk mula mungkin hari pertama hari kedua tu rajinlah lepas subuh 2 page lepas zuhur dua page lepas asar dua page lepas maghrib dua page lepas isyak dua page kemudian dia kerja dah bila dia kerja tiba-tiba zuhur ah ada meeting so dia dah skip dua page so dia meeting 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 asar pula bila asal penat Dia skip lagi Dua page So dah skip empat Malam sekejap nak buka puasa Maghrib Tak ada nak makan Selam sheng <laughs> Kemudian Lepas isyak nak tarawih Lepas tarawih More Maka dia tak sedar, ah tak apalah Nantilah malam cover lagi dua lah Malam cover lagi empat lah tak akan larat Tak akan larat Dia tak akan larat Akhirnya masuk hari kedua Bila masuk hari kedua Dia nak cover balik yang juzuk satu tadi tu Iaitu zuhur yang tadi tu Maka dia baru empat page Maka dia akan bertambah Dia akan bertambah Dia akan bertambah Lama-lama hari ni hari ke sepuluh Juzuk satu tadi tu baru zuhur so, Tak ada perancangan So hak ni yang salaf tadi kata lazim masjid bila kita lazim masjid disiplinkan dua page sebelum sembang dua page dulu sebelum sembang dua page dulu Ah, ha, baru insyaAllah barulah kita apa nama no, ikut plan dan insyaAllah berjaya lah ha, apa nama kadang-kadang kita juga gagal untuk khatam satu Quran kan tapi mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan kita mudah-mudahan Allah Ta'ala bagi kekuatan untuk kita menghadapi Ramadan ni sehingga akhir والله اعلم بالصواب ان شاء الله تجيبوا لك سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليه <applause>